Salam dulu. Danish start. Jari-jari. Switch flip. Land. Terus, terus, terus. Ya, bagi makinian. Ah. Ya. Aku okey sebab dia terus. Ah. Dia tu jarinya tak ada macam ni. Ah. Close. Nolly Hill. Nah. Dia tak terus juga. Tak. Kita. Dah. Dia try. Itu dia lah. Dekat ni jangan tu. Kita dulu. Dia tangan dah jatuh tadi, tak boleh. Tak boleh selamatkan. Oh, terus. Okey. Nolly hard. Ya itu salah. Little flip. Later. Big flip belum, talent tadi kan? Big flip. Yeah. Big flip. Oh,
Beki. Terus. Better. Listen to the list. Keep flip, long. Ridu. Satu, dua, tiga. Thank you.